fabric, remember the other day? It's closed now, friends. So we are the Pasar Raya, the store. So go inside and see the situation over there. Today's Friday, 20th of August, friends. 20th of August, Can you contact supermarket? Thank you.
dekat atas ni kan. So yalah, tak boleh tunjuk banyak-banyak lah, nanti you pun boring kan. Kalau nak shopping, datanglah. Okay. The store. You're the manager here, sir? Yeah, okay. Okay lah, they open. At least got customer lah. Okay, sini kamera tak jadi masalah ya. You all boleh ambil gambar, ambil video. So, barang-barang dekat the store ni pun dia agak murah sikit banding dengan banding dengan Cold Storage dekat Plaza Pelangi dan R&F Mall. Sini barang-barang agak murah. So, you all jemput datang shopping sini ya. Saya suka shopping. Situasi macam ni. Boleh ambil video. So, sekarang kita berada di kawasan Plaza Sentosa. So, tak banyak beza lah. Cuma, kalau saya tak silap, 8 bulan lepas masih ada stall yang buka. So sekarang macam ni lah situasi Plaza Sentosa hari ni, Jumaat. Sekarang kalau tak silap lebih kurang jam 5. Ya, 5:30 macam tu lah. Silent. Empty, friends. Sunyi, sepi. Kalau dulu, biasalah dekat Johor, mana-mana kawasan area pun memang ramailah. So sekarang macam ni. Di bahagian sini, kalau tak silap hampir 95% kedai tutup. Kedai makan pun tutup juga.
TQ. QT. So cute. So cute. So I just came out from the store, friends. They got sell fruits. Got durians. Stop here, friends. Sini ada jual buah ni. Durian mana tadi? You dari mana? Dari Mua Pasir. Oh, Mua Pasir. Ah, durian Mua Pasir. So kalau you all nak makan Mua Pasir punya durian, nak datang sini. Sekarang ni depan Grand Sentosa Hotel. How are you, uncle? How are you? What happened to your hand? Ya ni Grand Sentosa depan sini mereka jual dekat sini. Mereka free advertisement. Free advertisement. So tengok. Nah ni pemilu dekat sini dengan bendera sekali. Mana you jumpa ni? Ni kan? Dekat siang lah. Lagi nak main panggil. Ni mango stain. Kaki yang kah? Okay, mango see you. Stain. Mango stain. Yeah. So okay lah. You all nak makan durian datang sini. Sekarang promosi dia punya harga ni berapa tutan lah. Offer 300. Ya. Bacon. So, okay brother, all the best ah. Best quality lah. Yeah, all the best. You cakap lah, datang makan durian. Durian offer ready. See brother. Maya chip. See. No good, I no pay. See what he said? No good, no pay. Come on.
chip for you ah. Okay. Okay, brother, see you. Okay. Bye bye. Bye bye. Rambutan, sa daun es pulasan. Rambutan. Oh, sekarang murah lah, 3 kilo 10 ringgit. Nanti 3 kilo 10 ringgit dah. Ya. Ni langsat sama, kan? Sama. 3 10 ringgit. Boleh campur tak? Boleh. Boleh sekejap. Saya ambil video nanti sekejap. Saya nak beli sekejap. Oh, ini sekilo berapa? 10 ringgit. 10 ringgit. Aunty punya kebun ah. Wah, bagus lah Aunty. Mami apa Mami lah, bukan Mami ya. Sama. Aunty ni dia ada kebun tau nak. So, kalau yang nak makan langsat sekarang durian murah. Saya rasa sini paling murah. Dia paling murah. 3 kilo 10 ringgit je. Rambutan pun sama. So, you all datang sini. Sentosa. Murah. Wah, dia... Pulasan macam mana jual Aunty? 3 kilo 10. Sama juga. Manis tak? Manis. Sekejap. Wah. Mereka buka hingga jam 10 malam. Dibenarkan buka hingga jam 10 malam. So, you all boleh datang sini lah. So, saya biasa beli ni makanan dari Thai Malaysia, Tom Yum Seafood Stall. So this is kambing dengan kambing je dulu lah. So, buka hingga jam 10 kan? Ah, kakak, 10 malam. Malam ramai orang tak? Lumayan ah. Berapa hari sudah lumayan. Banding dengan dulu sebelum corona berapa persen orang? 30%? Dulu boleh makan mah, boleh buka meja. 50% orang? Customer? Mana ada ya. Sekarang kapau saja orang. Ada 30% lah. Boleh makan keluar. Tapi okey lah. Hello buddy. Daddy buddy. Hello. Oh, you're so here. You follow me ya? Mereka datang pergi makan. Pergi. Famous dah kakak dalam video saya ni kakak. Dah banyak kali dah. Ya. So. Mana. Apa? Ini apa kakak masak ni? Tempat saya. Oh. Masak api besar tak sedap? Api besar. Oh. Api besar kan hangut? Ah, betul. Oh, makan tak sedap. Tu sate. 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 Oh. So kakak ni dah masak hampir 30 tahun ya kakak?
Dah hampir 30 tahun masak kan kakak? 30 tahun lebih ya. Ah, 30 tahun lebih masak. So green tea, makanan dia setakat ni memang Tua dah. Memang berbaloi lah, memang sedap. Berbanding dengan restoran-restoran. Yalah, restoran sekarang pun tak ada kan? Ah, harga saja mahal kadang-kadang kan? Tak sedap. Nah, tu sate. Sate. Lagi 360 degree views, eh? 360 degrees view from here, friends. Adi jual dekat sana, Adi? Huh? Business macam mana? Business okay? Huh? Business macam mana? No okay. Why not okay? Hmm. At least you got right. Business. At least you got business lah kan? Ah, so got business. Huh? Dah fire. That's nak tengok cantik. Tengok. Yeah. Orang kasih nampak. Dia kasih. Yalah. Iya. Yeah. Okay. Cantik ya? Cantik. Apa nak cakap? Huh? You tak nak ambil ke? Oh, tak payah. Ini. Itulah pakai sate. Natai Malaysia. Ini free tau. Ini kena bayar. Biasa orang kena bayar. Adik tu. Wah, look at that, friends. Look at that. My goodness me. Yum yum. Delicious. Yeah, so okay lah. So now pataya, right? Okay, kita masak petaya pula sekarang. Okay. Apa masuk petaya tu kakak? Petaya makan dia masuk dengan telur. Oh, itu maksud dia petaya lah. Petaya. Look at that. Pattaya Phuket, Pattaya Krabi. Oh, ada banyak jenis pattaya kakak? Tak. Oh, look at that. Oh, expert. Saya je cakap nak buat awak itu. Apa kakak? Nak buat sedap. Ah. So, you all datang support sini ya. Sentosa. Okey kakak. Terima kasih kakak. Bye bye. Bye kakak. Cantik. Malaysia Tom Yum Seafood. Nah, sate dia cakap. Sate. Nah, brother you nyanyi dulu sate. 4 5 1 2 3. Okey. Nyam. Kambing kan? Nah, so kalau you datang sini, brother ni kan dia masak. Ha? Kalau you beli 10, dia free 1. Kalau beli 20, 2 free lah. Oh, sorry. Ya kan? Ha, so, you datang sini support. Ha? Nah. Support ni. Sate. So, okeylah. Saya berhenti dekat sinilah. You datang makan sate lah. Ha? So, kalau you makan sate, jangan lupa. Mesti kena ingat.